I take a breath at every countdown, and I hold in my mind the scene of me enjoying the best outcome of my beautiful desire. 100. 99. 98. 97. 96. 95. 94. 93. 92. 91. 90. 89. 88. 87. 86. 85. 84. 83. 82. 81. 80. 79. 78. 77. 76. 75. 74. 73. 72. 71. 60. 69. 68. 67. 66. 65. 64. 63. 62. 61. 50. 59. 58. 57. 56. 55. 54. 53. 52. 51. 50. 49. 48.
47 46 45 44 43 42 41 40 39 38 37 36 35 34 33 32 31 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Thank you. Thank you. Thank you.